kelas B mempunyai 60 orang murid. Kelas Q mempunyai 50 orang murid. Seorang murid dipilih secara awak daripada kedua-dua kelas. Okey, jadi kita tahu jumlah. Dari jumlah dulu. Jumlah adalah 50 tambah 60. 50 tambah 60. 110. Jadi kita tahu jumlah sudah 110. Dan dia kata kebangkaran memilih seorang murid. Okey, dua-dua kelas ini ya, murid perempuan dia ada 25. Jadi kita jumlahkan mesti letak di bawah dan nak cari adalah perempuan. Perempuan kita tak tahu. Perempuan kita tak tahu. Dia tak pilih. Tapi sudah bagi yang kebangkaran perempuan ini 25. Kebangkaran dia sudah tahu 25. Kita masuk ke niaga kriteria. P kita kena X dah. Alpha X per 110 sama dengan 2/5. Shift call, shift call. 44. Perempuan adalah 44 orang. Jadi lelaki, kita boleh tahu lelaki dengan jumlah 110 tolak 44. So 110 tolak 44. 66 orang untuk lelaki. Jawapan D.